Oke, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Oke, kepada semua pelajar-pelajar, calon-calon SPM 2020. Oke, jadi kita sambung lagi, kita punya ulang kaji. Jadi dalam video kali ini cikgu akan bincangkan tentang bab 1 tingkatan 5, yaitu kemunculan dan perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara. Oke, jadi bagi yang ada modul D5 JPN Sabah ni kan, modul yang cikgu bagi kamu tu, kamu boleh buka. Jadi kita boleh terus jawab sama-sama lah. Kamu pun sediakan pen, tinggal kamu tulis jawapan kamu. Jadi kalau rasa tertinggal, boleh pause lah video ni. Itu kelebihannya pakai video kan, berbanding online kan, yang buat Google Meet ke apa. Sebab tu cikgu buat video. Alright. Guys, jadi kita teruskan, tanpa buang masa lagi. Dalam masa 30 minit hingga 45 minit ni kita settlekanlah beberapa soalan struktur di sini. Jadi soalan 1, imperialisme Barat di Asia Tenggara bermula pada abad ke-16. Kegiatan ini didorong oleh hasrat mereka untuk menguasai ekonomi. Betul. Start abad ke-16. Tahun 1500 lah maksudnya. Kegiatan ini didorong oleh hasrat mereka untuk menguasai ekonomi. Dorang mau tambah kekayaan orang. Jadi soalan A, jelaskan maksud imperialisme. Maksud, definisi lah. Jadi dari segi definisi, kamu boleh terus tulis direct, macam ni. Sekejap, cukup buka dulu Word. Imperialisme. Imperialisme bermaksud, terus jawab, bermaksud dasar sesebuah negara meluaskan pengaruh dan wilayahnya dengan cara menjajah negara lain. Dengan cara menjajah negara lain untuk kepentingan tertentu. Itu maksud imperialisme. Ini ayat yang lengkap lah. Maksud imperialisme. Itu cara mereka. Ini 3 markah sudah nih. Walaupun dia minta sini 2 markah kan. Jadi bagilah yang full biasa kan. Dasar sebuah negara meluaskan pengaruh dan wilayahnya dengan cara menjajah negara lain untuk kepentingan tertentu. Kamu dapat terus full mark di situ, 2 markah. Alright. Apalagi seterusnya kita pergi kepada soalan kedua. Ini senang nih, soalan 1A ni. Pergi soalan B, 1B. Mengapakah kuasa barat berlumba-lumba untuk menguasai Asia Tenggara? Ini soalan faktor. Mengapa? Apakah faktor-faktor imperialisme di Asia Tenggara? Kenapa negara-negara Eropah nih, negara barat nih, berlumba-lumba mau menjajah tempat kita nih, Asia Tenggara. Jadi ini dia punya cara jawabnya ialah mulakan dengan kuasa barat berlumba-lumba menguasai Asia Tenggara karena di berapa markah sini? 4 markah. Jadi kamu mulai dengan ayat kuasa barat guna simpel lah, mau menguasai Asia Tenggara, cukup simpel IT. Karena kedudukan yang strategik dan kekayaan bahan mentah. Ini kedudukan strategik itu 1 poin sudah. Kekayaan bahan mentah ini pun kira 1 poin. Jadi dia sudah 2 poin. Boleh lagi tambahkan. Tambahan lagi. Tambahan lagi. Boleh pilihlah mana-mana. Perkembangan sistem perhubungan dan persaingan dan pengangkutan serta persaingan kuasa barat menggalakkan lagi
imperialisme. Imperialisme di Asia Tenggara. Oke. Jadi kamu sudah dapat 4 marka di situ. Jadi boleh tambah lagi lah beban orang putih, revolusi perindustrian. Beban orang putih nih, dorang punya slogan ialah beban orang putih dan tugas menyebarkan tamadun. Konon dorang nih lah, bertanggung jawab untuk mentamadunkan orang Asia Tenggara. Seolah-olah kita nih semuanya ini tinggal di atas pokok, budu-budu atau apa-apa kan. Konon dorang lah bangsa yang hebat. Kalau dorang hebat, kenapa orang datang ke sini kan? Kenapa orang datang ke sini? Kalau orang hebat, orang boleh setia sana aja kan. Dorang tidak hebat mana? Asia Tenggara adalah wilayah di muka bumi ini yang paling kaya dengan hasil bumi, yang kaya dengan kepelbagaian flora dan fauna. Banyaklah ya, paling iklim yang paling sesuai untuk didiami oleh manusia. Kita boleh bercocok tanam sepanjang tahun. Sebab itulah mereka datang ke sini kan. Sebenarnya dorang yang susah, dorang yang miskin sebenarnya, kita yang kaya. Itulah dorang berlumba-lumba datang sini untuk menjajah Asia Tenggara. And then revolusi perindustrian. Jadi di Eropa berlaku revolusi perindustrian. Di sana daripada pertanian tukar kepada industri. Berkembangin. Dorang buka kilang banyak-banyak. Jadi dorang mau buka kilang banyak-banyak, mau hasilkan produk. Tapi dorang kekurangan bahan mentah. Dorang perlukan biji timah, dorang perlukan bauksit. Untuk apa? Untuk hasilkan barang-barang elektrik. Dorang perlukan getah untuk buat tayar. Dorang buat engine kereta kan, kereta mesti ada tayar kan. Jadi dorang tidak getah. Jadi dorang perlukan tempat kita ni, hasil daripada tempat kita ni untuk memenuhi keperluan industri mereka. Oke, jadi itu sebab-sebabnya. Ini soalan simple. Soalan ni faktor imperialisme ni dia boleh jadi struktur dan dia boleh jadi esei. Kalau dia jadi esei ni dia boleh sampai 8 marka lah. Jadi kalau fakta 1, kedudukan Asia Tenggara yang strategik. Strategiknya macam mana? Kaya bahan mentah yang macam mana? Biji timah kan? Lepas tu perkembangan sistem perhubungan dan pengangkutan. Apa dia? Perhubungan, telegraf. Lepas tu pengangkutan apa? Kapal uap. Dorang buat kapal uap, tidak sudah pakai kapal layar kan? And then persaingan kuasa barat. Siapa kuasa barat yang bersaing tu? Negara Eropah lah. Portugal, Spanyol, Britain, Perancis, Itali, Jerman, Amerika juga termasuklah. Itu kalau mau jawab dalam esei, dia lebih detail. Alright. Soalan C. Bagaimanakah negara Asia Tenggara dapat menghadapi cabaran imperialisme alaf baru? Jadi jawapannya ialah apa? Kita macam mana negara barat boleh menjajah kita? Macam mana? Bolehkah lagi kita dijajah? Sebenarnya boleh, tidak mustahil. Tengoklah macam mana Irak, Syria, Afghanistan. Macam mana mereka campur tangan dalam politik negara tu, lepas tu dorang ambil kesempatan, dorang menyerang. Atas nama apa? Untuk melawan keganasan. Padahal dorang mau apa sebenarnya? Dorang mau minyak. Negara Arab kan kaya dengan minyak kan? Lepas tu emas lagi. Jadi macam mana kita mau buat? Macam mana? Apa yang kita perlu, langkah apa kita perlu ambil supaya negara kita tidak menjadi seperti negara-negara Syria, Afghanistan, Irak tu. Jadi yang pertama ialah kita mulakan dengan ayat. Imperialisme ala baharu boleh dihadapi dengan cara apa? Mulakan dengan ayat macam tu. Dengan cara yang pertama, tidak memberi peluang kepada kuasa asing campur tangan dalam negara. Jadi negara asing kita jangan bagi peluang dicampur tangan. Contoh kita ada masalah politik dalam negara, kita settle sama kita ya. Jangan biar Amerika, jangan biar China ke Britain ke masuk campur dalam urusan negara kita. Sebab kalau orang sudah masuk campur, maksudnya orang mau ambil kesempatan. Kita belajar sejarah, macam mana mulai dari Pulau Pinang, Francis Light, sampai ke Melaka, sampai ke Singapura, negeri-negeri Melayu, Kedah, Kelantan, Johor, Pahang, Selangor, Perak kan. Macam mana campur tangan British di sana kan. Dan akhirnya negeri-negeri Melayu semuanya dijajah. Mulai dengan apa? Campur tangan. Kemudian yang kedua, mengukuhkan pentadbiran negara. Elakkan konflik dalaman. Jadi kita kena stabilkan lah. Supaya orang asing ini tidak ada peluang untuk masuk campur dalam urusan pentadbiran negara kita. Jadi terusnya elakkan konflik dalaman. Jangan ada bergaduh antara kaum, antara parti politik. And then boleh tambah lagi. Selain itu, tambah lagi ayat. Selain itu, kita perlu memupuk nilai jati diri ataupun patriotisme dalam kalangan rakyat. Supaya kita sama berganding bau lah.
tetap setia kepada negara. Sebab sebuah negara nih dia jatuh bukannya sebab orang luar sebenarnya. Orang luar cuma ambil kesempatan. Disebab orang tempatan sendiri yang bergaduh sesama sendiri. And then membangunkan sistem ekonomi yang kukuh. Kalau ekonomi kita kukuh, negara kita kaya, negara yang luar tidak berani campur tangan. Tengoklah sekarang China kan, ekonominya kukuh kan. Dulu China kan dijajah oleh British, dijajah oleh Jepun lagi. Tapi sekarang mereka menjadi sebuah kuasa dunia yang besar. Karena apa? Ekonomi mereka sangat maju. Lepas itu ketenteraan mereka pun kuat. Jadi negara lain pun tidak berani untuk gertak China. Tidak berani campur tangan di sana. And then boleh memantapkan perpaduan, menambah ilmu pengetahuan, apa-apalah yang munasabah. Yang penting cukup 4 poin. Sebab apa? 4 markah. Guys. Alright. Seterusnya, kita pergi kepada soalan 2. Imperialisme merupakan istilah umum yang merujuk kepada penjajahan dan penguasaan terhadap negara-negara kecil oleh kuasa-kuasa asing bagi kepentingan ekonomi dan politik. Jadi maksudnya penjajahan nih, imperialisme nih, dorang cuba kuasa besar menjajah negara yang kecil, yang lemah, untuk kepentingan ekonomi dan politik. Jadi soalannya 2E, namakan 2 kuasa barat yang terlibat dengan kegiatan imperialisme di Asia Tenggara. Jika namakan maksudnya senaraikanlah, nyatakan saja, direct. Jadi kamu tahu juga siapa penjajah kan? Ini soalan senang nih. Kalau negara kita siapa yang menjajah? Portugal. Lepas Portugal, British, kan? Belanda. Lepas Belanda baru British. Bagilah 2 tuh, 3 kan? Kalau Filipina siapa? Spanyol kan? Indonesia, Belanda. Alright. Soalan B, itu senang. Kuasa Barat menjadikan slogan beban orang putih dan tugas menyebarkan tamadun sebagai alasan mereka untuk menguasai negara lain. Beri komen Anda terhadap pernyataan tersebut. Coba bagi komen cikgu dulu. Dorang guna alasan tuh, konon dorang mau mentamadunkan. Kita punya tempat wilayah kita nih, negara kita nih. Jadi perlu dijajah, perlu dikuasai. Padahal itu cuma alasan. Tamadun di Asia Tenggara ini tidaklah sebodoh, tidaklah ketinggalan zaman. Sebenarnya dorang yang ketinggalan zaman. Kalau kamu baca sejarah Melaka, orang Portugis kan menyerang Melaka, menguasai Melaka. Jadi orang Portugis masuk ke istana Melaka, kan? Dia masuklah menggeledah, dia terkejut, dia nampak seseorang. Dia nampak seorang yang di dinding. Dia terkejutlah tengok. Rupanya itu dia nampak apa? Cermin. Bayangkan orang Portugal terkejut tengok cermin. Maksudnya apa? Kenapa orang terkejut tengok cermin? Mungkin tempat dorang tiada. Maksudnya dorang tidaklah maju sangat. Jika dibandingkan dengan orang Asia. Asia Tenggara kita nih. Jadi kita tidaklah ketinggalan. Seperti yang orang-orang di Afrika sana tuh yang tinggal di hutan apa semua. Tidak. Kerajaan di tanah Melayu, kerajaan di Asia Tenggara ini terutamanya sudah mencapai tahap ketamadunan yang tinggi. Mampu membina kapal-kapal yang besar. Mampu melombong biji timah sendiri. Mampu melombong emas. Jadi sebab itulah mereka mau menguasai. Sebab dorang tahu tempat kita ini lagi hebat. Jadi kalau dorang dapat kuasai tempat kita nih, dorang makin kaya. Itu maksudnya lah. Jadi itu yang beban orang putih ini cuma alasan. Jadi kenapa begitu? Kenapa dorang pikir begitu? Pertama, kuasa barat mendakwa mereka lebih maju dan bertamadun. Ya iyalah. Seterusnya, bertanggung jawab untuk memimpin orang timur ke arah kehidupan yang lebih sejahtera. Jadi dorang anggap kita ini ketinggalan, tidak sejahtera. Jadi dorang perlu menjajah, menguasai negara kita, supaya kita hidup sejahtera macam dorang. Iyalah, ta'ilah. Kenapa? Sebab dorang cuma mau ambil kesempatan. Orang di Asia Tenggara ini hidup aman sebenarnya. Maju, makmur, kaya raya, tapi datang penjajah, berdagang di sini, cari rezeki di sini, dorang ambil kesempatan. And then dorang rasa dorang bertanggung jawab mentamadunkan orang timur. Kononnya kita ini tidak bertamadun lah. Tidak tahu apa-apa. Kamu bacalah sejarah Melaka. Kamu cari buku pasal sejarah Melaka. Kita sebenarnya di Asia Tenggara ini lebih maju daripada orang-orang di Eropa di sana. And then bertanggung jawab menyebarkan agama Kristen kepada penduduk tanah jajahan. Satu lagi, orang Eropa memang majoritinya dorang sana beragama Kristen. Jadi dorang mau menyebarkan agama Kristen di sini. Jadi mereka pun gunakan alasan itu untuk apa? Untuk menjajah. Dan memperkenalkan birokrasi barat, memperkenalkan sistem pendidikan barat, memperkenalkan cara budaya hidup barat, macam-macam lah, apa-apalah semua. Dorang mau
menjadikan kita ini sama macam mereka. Oke, pada masa yang sama mereka mau ambil kekayaan di tempat kita. Ya, bagilah ulasan apa-apa yang mana-mana kamu rasa logik. Oke, yang memburuk-burukkan penjajah tuh. Jadi itulah yang betul. Ya. And then yang C, imperialisme masih berlaku pada hari ini. Oke. Berikan penjelasan berdasarkan pengetahuan sejarah Anda. Oke. Betulkah penjajahan masih berlaku? Oke, sekarang ini. Ya memang masih berlaku. Oke, penjajahan bukan saja dari segi ketenteraan. Oke. Penjajahan ekonomi, oke. Contohnya lah kan. Kita semuanya ekonomi kita kebergantungannya kepada China. Jadi kita sebenarnya sudah dijajah oleh China. Oke, tapi kita belumlah sampai tahap itu kan. Ya, kita contohnya kalau macam negara apa ya? Sri Lanka. Oke, mereka berhutang dengan negara China. Oke, kerajaannya berhutang dengan kerajaan China dan mereka tidak mampu bayar. Jadi di situ sudah berlaku apa? Penjajahan ekonomi. Ya, jadi kamu jawablah. Oke, iya. Oke, kan soal ditanya pertama, adakah imperialisme masih berlaku pada hari ini? Kamu jawab iya. Oke, betul. Oke, penjajahan bentuk macam mana? Kamu jawablah penjajahan ekonomi. Maksudnya ekonomi negara kita ini bergantung kepada pasaran luar. Ya, macam kita lah nanti. Macam kita lah kan sekarang kan. Kita tidak boleh survive ya, tanpa negara luar. Tengoklah barang-barang kita kebanyakannya dari mana? Dari China. Kan? Betul kan? Sekejap. Gue mau makan amplang dulu, lapar. Oke. Apa lagi? Hiburan. Oke. Kita banyak hiburan dari mana? Dari luar semua kan? Dari Hollywood. Kan? Film-film pun kita tengok film luar kan? Apa ya cerita kamu? Cikgu sendiri pun tengok hiburan dari luar. Cikgu tengok anime. Cikgu tengok drama Jepun. Film dari Jepun kan. Lepas itu kamu pun tengok drama Korea kan. Kita buka Netflix kan, mau cerita Amerika, Hollywood kan. Jadi itu pun yang boleh dikatakan sebagai salah satu bentuk penjajahan minda tuh. Ya sebenarnya film-film ini dia mempengaruhi cara kita berpikir. Contoh lah kan, macam Amerika dia suka buat film propaganda. Kalau film perang-perang, Amerika lah yang paling kuat kan, dorang lah paling maju apa teknologi. Itu supaya apa tuh sebenarnya? Supaya Amerika nampak sebagai hero. Kita pun nampak. Jadi apabila Amerika menyerang negara-negara lain, mereka dianggap sebagai wira. Ya, contoh film propaganda. Kalau kamu tengok film Rambo, Rambo itu kan, Amerika berperang dengan Vietnam kan. Sebenarnya kalau ikut cerita sebenarnya, Amerika sebenarnya kalah perang. Amerika lawan Vietnam, kan? Amerika kalah, kalah dengan Vietnam. Tapi orang buat film Rambo tuh supaya hero Amerika tuh nampak hebat, kuat, seolah-olah orang lah menang kan. Padahal orang kalah sebenarnya. Amerika menyerang Vietnam, kalah Amerika. Banyak tentara Amerika yang mati. Oke. Santai ya. Kalau kelas tambahan biasa di sekolah sama budak-budak semua, lalu bawakan dorang amplang. Tapi menyenangkan kelas online juga makan sendirilah. Kayak apa lagi? Penjajahan budaya luar. Jadi budaya luar itu kan meresap masuk dalam diri kita sampai kita punya budaya sendiri pun kita lupakan, kita tinggalkan. Contohlah macam di Sabah nih kan, orang lebih tahu tarian K-pop daripada tarian Sumazau, kan? Ataupun orang lebih mengagungkan bahasa Inggris berbanding bahasa kampungnya sendiri, bahasa suku kaumnya sendiri. Jadi itu pun boleh dianggap sebagai salah satu bentuk penjajahan. Oke, senang tuh. Jadi mari kita tengok apa perubahan sistem politik. Ini masa penjajahan, semasa penjajahan. Nih Filipina pula. Spanyol telah memperkenalkan sistem birokrasi barat di Filipina. Sistem birokrasi ini maksudnya sistem pentadbiran. Macam mana cara mereka mengurus negara. Jadi Filipina dijajah oleh siapa? Spanyol, Spain. Apakah ciri-ciri birokrasi barat yang diperkenalkan di Filipina? Soalnya macam mana Spanyol mentadbir Filipina. Pertama, ini 2 markah ya. Sistem pentadbiran berpusat. Ini umum kalau dia tanya Filipina ke Indonesia ke Tanah Melayu ke Sabah Sarawak.
semuanya mengamalkan sistem pentadbiran berpusat. Berpusat maksudnya dia ada satu ketua lah, di peringkat negara. Dan Gubernur Jenderal pemerintah tertinggi. Ini pun sama juga. Belanda ke British kah? Gubernur Jenderal yang jadi pemerintah tertinggi di tanah jajahan. Kalau di Filipina pula, Ketua Datuk Bandar, sebagai pentadbir wilayah. Wilayah ini maksudnya bagian-bagian kecil lah, negeri-negeri. And then gubernur kecil sebagai pentadbir bandar. Ada gubernur kecil lah. Yang besar tuh Gubernur Jenderal kan. And then di Filipina, dorang pentadbiran tempatan mengikut sistem encomienda. Encomienda ni maksudnya ikut wilayah lah. Diketuai oleh seorang encomiendero. Encomienda diketuai oleh encomiendero. Tugasnya ialah menjaga keamanan, mengutip cukai, dan mengkristiankan penduduk barangai. Penduduk Filipina. Jadi kalau umumnya memang yang general gubernur-gubernur ni wilayah ni kan, tugasnya utamanya ialah memungut cukai. Kalau di tanah Melayu dipanggil apa? Residen kan. Jadi itu cara mereka mentadbir. Itu sistem birokrasi barat. Jadi bila ditanya sistem birokrasi, macam mana cara mereka mentadbir? Kalau yang macam tanah Melayu kita refresh balik yang tanah Melayu. Sebelum datang penjajah, kita guna sistem pembesar kan. Ada sultan. Lepas tu setiap daerah tu ada dia punya pembesar-pembesar sendiri kan. Pembesar peringkat pusat, peringkat daerah. Jadi bila datang penjajah barat, datang British, dorang tukar kepada sistem residen yang berkuasa semuanya. Pembesar tidak kuasa sudah. Hanya dibagi allowance saja. And then B, reaksi penduduk, masyarakat tempatan terhadap tahap pertama, Penjelaskan reaksi masyarakat tempatan pada tahap pertama selepas kedatangan kuasa barat ke Filipina. Dengar ini secara umum cerita dulu Di Filipina, dorang melawan penjajah Spanyol ni, dia ada 2 tahap. Ini orang tempatan marah sudah ni, tak tahan sudah. Dorang mau sudah lawan penjajah. Jadi tahap pertama, dorang tidak lawan penjajah secara, bilang orang kekerasan. Mereka cuma menuntut keadilan. Dorang tuntut dorang punya pendidikan, dorang tuntut ekonomi, itu. Siapa ketuanya? Jose Rizal. Jose Rizal ni seorang penulis, seorang penulis yang menulis novel, cerpen apa semuanya untuk menjenarkan masyarakat. Jadi dia punya pengikut ni ramai. Jadi dia ni bukan tentara, dia bukannya orang yang pegang senjata apa semuanya. Tapi Jose Rizal ni berjaya, bilang orang menghasut lah, menanamkan kesadaran patriotisme dalam kalangan penduduk Filipina. Jadi tahap pertama. Poin pertama, gerakan dakwah di bawah pimpinan Jose Rizal. Dakwah ni maksudnya cuma gerakan untuk menghasut, untuk menentang Filipina pada masa itu. Lepas tu disokong oleh golongan pertengahan yang berpendidikan barat. Golongan pertengahan ni yang golongan yang orang kaya juga yang berpendidikan barat. Orang belajar, pandai berbahasa Spanyol, pandai berbahasa Inggris, And then seterusnya menuntut Filipina dijadikan sebagai wilayah Spanyol. Dorang tidak minta merdeka, tapi mereka mau Filipina ni bukan jadi tanah jajahan. Mereka mau Filipina ni jadi sebahagian daripada Spanyol. Nama pun sudah Philippines kan. Philippines tu sebenarnya nama raja dorang, Raja King Philips. Jadi dia tidak mau jadi tanah jajahan. Tanah jajahan ni yang rendah levelnya. Penjajah boleh buat suka hati. Jadi orang Spanyol ni dia mau jadi sebahagian daripada Filipina. Maksudnya Filipina tu Spanyol juga lah, negara Spanyol juga, Terusnya, bangsa Filipina diberikan hak yang sama rata seperti bangsa Spanyol lah. Orang minta orang Filipin ni sama level dengan orang Spanyol, tapi of course lah orang Spanyol tidak mau kan, Bangsa Filipina diberikan kebebasan bersuara. Lagilah penjajah tidak mau. Dan bangsa menubuhkan Liga Filipina. Orang membuat satu bilang orang parti politik lah. Lepas itu bertujuan mendesak kerajaan Spanyol melakukan pembaharuan politik, ekonomi dan sosial. Kerajaan Spanyol merasa terancam dengan Jose Rizal ditangkap serta dibuang negeri ke dapitan Mindanao. Jadi bila gerakan rakyat ni untuk yang menuntut ini kan daripada penjajah ni, penjajah pun rasa terancam lah. Kamu ni dijajah, mana boleh kamu minta suka hati kan? Tetapi orang tempatan pun ada hak juga. Sebab
dasar penjajah Spanyol ini dia menyusahkan, menindas orang tempatan. Iyalah sudah namanya penjajah kan. Mestilah orang ini menindas kan. Orang menjajah ini pun sudah dianggap sebagai satu penindasan. Ya, mana ada orang suka dijajah kan? Oke, oleh orang asing lagi. Nah, jadi orang berani berkumpul untuk menyatakan tuntutan mereka. Jadi Spanyol rasa terancam, dia tangkap ketuanya nih, Jose Rizal, lepas tu di penjara, lepas tu dibuang negeri, ke Dapitan, ke Mindanao, dibuang ke selatan Filipina. Ya, alright, itu cerita di Filipina, tahap pertama. Tahap kedua pula macam mana? Tahap kedua mereka berani sudah berperang melawan Spanyol. Tapi bukan Jose Rizal sudah. Orang lain sudah yang gerakkan. Aguinaldo. Itu cerita lain. Nanti kamu ulang kaji sendiri. Terusnya terusnya di apa nih? Nomor berapa sudah? Filipina sudah. Kita pergi kepada C. Mengapakah pemantapan sistem pentadbiran penting bagi semua negara? Dia sama dengan soalan yang tadi ini. Mana tadi itu? Yang soalan pertama tadi, soalan 1C. Bagaimana menghadapi cabaran imperialisme Arab pula, alaf baru. Jadi dia punya jawaban lebih kurang sama. Jadi mengapakah pemantapan sistem pentadbiran penting bagi sebuah negara? Supaya apa? Supaya licin pentadbiran, supaya orang luar tidak boleh masuk campur, keadilan, apa-apalah yang positif. Soalan ini dia open sebenarnya. Dia ini soalan yang bilang orang soalan terbuka, respon terbuka. Jadi kamu boleh jawab apa sahaja, yang munasabah. Jadi dalam skema jawaban pun dia tulis mana-mana yang munasabah. Munasabah, munasarawak, munajuhur. Yang penting dia logik. Tidak kisahlah muna mana. Cik muna. Seterusnya soalan nomor 4. Ini berapa menit saja nih? 26 menit sudah. Dasar imperialisme Barat telah mengubah sistem politik tempatan dengan memperkenalkan sistem birokrasi Barat di Asia Tenggara. Sama aja macam tadi. Nyatakan ciri-ciri umum sistem birokrasi Barat yang diperkenalkan di Asia Tenggara. Maksudnya apa? Apa persamaan antara penjajah nih, Spanyol, Portugal nih, Belanda nih kan British nih. Apa ciri-ciri umumnya? Pertama, penubuhan kerajaan pusat. Maksudnya perintah oleh ada seorang yang ketuanya lah yang paling atas. Itu maksudnya kerajaan pusat, peringkat kebangsaan ataupun peringkat bilang orang kerajaan persekutuan. Jadi macam kita lah kan, kita punya kerajaan pusat di mana? Putrajaya. Kerajaan negeri di negeri masing-masing lah. Kerajaan tempatan daerah. Majelis perbandaran, majelis bandaraya, majelis daerah. Itu kerajaan tempatan. Jadi kita ada 3 lah. Kerajaan pusat, persekutuan sana Putrajaya, kerajaan negeri, lepas itu kerajaan tempatan. Negara, negeri dan juga daerah. Jadi, wilayah di tanah jajahan disatukan. Maksudnya wilayah-wilayah yang berpecah-pecah macam tanah Melayu kan. Ada Johor, Perak, Selangor. Jadi mereka digabungkan, disatukan wilayah-wilayah itu. Jadi itu maksudnya wilayah tanah jajahan disatukan. Ada kisah lah. Spanyol pun buat begitu. British, Belanda pun buat benda yang sama. Jadi itu ciri umum lah. Birokrasi ataupun dikenal sebagai pentadbiran Barat. Gubernur Jenderal lah. Paling tinggi biasa memang jawatan Gubernur Jenderal. Sekejap, kenapa ada lipan di handphone cikgu tu? Lari sudah deh. Seterusnya, mengetuai tanah jajahan, melaksanakan pentadbiran melalui biro atau jabatan. Maksudnya dorong cara pentadbiran mereka bukan lagi dia ikut orang, bukan ikut daerah masing-masing. Contohnya kalau biasa pembesarkan, kau jagalah daerah kau sendiri kan. Tapi kalau ini tidak, dia peringkat persekutuan, peringkat pusat, ada dia punya biro. Biro ini jabatan, contoh macam jabatan pertanian, jabatan kerja raya, jabatan perundangan. Dorang yang buat jabatan-jabatan. Jadi memang orang Barat sistemnya begitu. Dorang yang bawa ke sini. Sampai sekarang pun kita masih teruskan lah. Kan kita ada jabatan apa? Pengairan dan saliran, jabatan perhutanan, pendidikan, kesehatan, semua itulah. Terusnya, yang umum, 2 markas bagilah 3 ciri. Kerajaan pusat, penyatuan tanah jajahan, Gubernur Jenderal tu. B. Terangkan perubahan politik yang berlaku di negara berikut selepas pengenalan sistem birokrasi Barat. Maksudnya, macam mana politik di negara tersebut bila penjajah datang. Indonesia dijajah oleh siapa? Belanda, Netherlands.
Ya, jadi lebih kurang juga dengan soal ranking itu jawabannya. Nah, di Indonesia bila Belanda datang, pentadbiran diketuai oleh gubernur jenderal. Lepas itu pentadbiran tempatan dikendalikan oleh pembesar tempatan. Maksudnya peringkat daerah yang tempatan ini orang tempatan masih urus pakai peringkat tempatan. Tapi kalau peringkat pusat Belanda yang urus. Itu maksudnya. Okay, and then pegawai barat mengawasi pembesar tempatan. Pembesar masih ada, tapi mereka dikawal oleh orang-orang barat, pegawai-pegawai daripada barat Belanda. Ya. Nah, and then penubuhan jabatan-jabatan kerajaan, adalah macam-macam jenis jabatan. Okay, jabatan pelajaran, jabatan pertanian, lepas itu penubuhan Volksrat. Ini panjang lagi ceritanya, ini di Indonesia ini. Okay, berkaitan dengan ekonomi Indonesia. Okay, penubuhan dewan tempatan. Jadi sini 2 markah, bagilah 2. Jadi maksudnya jawaban yang di E nih, kalau kamu tulis di B pun, dia tetap betul. Jawabannya sama, lebih kurang aja. Peringkat pusat kan. Lepas itu ada gubernur jenderal. Sama juga macam di atas. And then di Burma. Burma ini di mana? Sekarang, Burma ini Myanmar. Burma dijajah oleh siapa? British. Dijajah oleh British. Sama lah juga macam kita. Mereka pun dijajah oleh British. Terusnya, Burma. Bila penjajah datang, dinasti Konbaung berakhir. Di sana ada sistem beraja kan? Dinasti Konbaung namanya. And then pentadbiran pusat diketuai oleh Pusurujaya Tinggi British. And then pentadbiran daerah diambil alih oleh Myo-ok, pegawai bandaran, maksudnya pegawai daerah lah. Kalau di Myo-ok, kalau di Myanmar, kalau di Filipina dia dipanggil sebagai Datu. Kalau pembesar tempatan dipanggil Datu. Dan sistem undang-undang barat diperkenalkan. Jadi sama juga di Indonesia pun undang-undang barat pun diperkenalkan juga. Undang-undang Belanda. Di Filipina undang-undang Spanyol. And then penubuhan jabatan perhutanan, kesehatan dan pelajaran. Jadi Indonesia pun ada jabatan pelajaran. Filipina pun ada. Burma pun ada. Jadi jawabannya tetap sama. Jadi boleh jawabannya sama. Sebab benda yang sama memang betul kan, benda yang dibuat oleh penjajah. And then C, apakah pandangan Anda terhadap kebaikan birokrasi barat? Kamu rasa sistem birokrasi barat ni lebih bagus atau tidak daripada pentadbiran tradisional? Kalau cikgu secara personal ni, memang sistem pentadbiran yang dibawa oleh barat ni, memang bagus untuk melicinkan pentadbiran, memudahkan urusan. Jadi senanglah untuk mengurus negara. Sistem mereka lebih bagus. Yang dulu yang tradisional pun bagus juga. Negara maju juga kan. Tapi bila British datang, dorang tukar kepada sistem dorang, jadi dia lebih tersusun, lebih sistematik. Tengok jawapan di sini, apa? Pentadbiran lebih tersusun. Jadi pada pandangan Anda, pada pandangan saya, sistem birokrasi barat menjadikan pentadbiran lebih tersusun. Lepas itu dan berlaku pengagihan kuasa. Maksudnya bagi-bagilah. Bukannya satu pembesar tu dia buat semuanya. Maksudnya kita ada bahagi. Ada peringkat pusat, ada peringkat wilayah. Jadi setiap orang ada dia punya tugas masing-masing, bidang kuasa masing-masing. And then undang-undang menjamin keamanan. British memperkenalkan undang-undang. Belanda pun sama, Spanyol pun sama. Prancis pun, di Vietnam pun sama. Ada orang buat undang-undang sendiri. Untuk apa? Apa kelebihannya kalau ada undang-undang? Lebih aman, lebih teratur kan. And then memajukan ekonomi. Jadi British berhabis menggerakkan ekonomi di sini. Tapi bukan untuk kepentingan orang tempatan, untuk kepentingan mereka. And then pembangunan infrastruktur. Jadi penjajah mau majukan ekonomi, mereka perlu sediakan apa? Jalan raya. Jadi orang tempatan kira tumpang lah, buat sekali kan. Ada orang juga yang bikin kan. Cuma inisiatif penjajah lah. Jalan kereta api, jalan raya, lepas tu yang telegraf, kan kemudahan kesehatan. Jadi macam-macam infrastruktur dibuat, bangunan-bangunan, bangunan kedai kan, pelabuhan. Jadi itu antara kelebihannya lah. Tapi kelebihan itu lebih menguntungkan siapa? Penjajah. Jadi kamu bolehlah bagi jawaban kamu. And then seterusnya, Thailand merupakan satu-satunya negara, ini soalan Asia. Thailand merupakan satu-satunya negara Asia Tenggara yang berjaya mempertahankan kedaulatannya. Namun gerakan nasionalisme turut berlaku di Thailand. Dengan cikgu cerita dulu lah. Pertama, di Thailand, dorang guna sistem beraja. Guna sistem beraja. Rajanya ini pintar, punya raja. Rajanya ini
Raja Mongkut, bapaknya dan anaknya Raja Chulalongkorn. Anak beranak nih pintar. Mereka boleh berbahasa Inggris, mereka ada menerima pendidikan barat. Jadi orang tahu orang tahu nih macam mana teknik penipuan orang-orang barat nih macam mana. Jadi sebelum mereka dijajah, orang ambil pengajaran daripada kerajaan negara-negara lain, tanah Melayu, Indonesia, Filipina, orang Vietnam, orang ambil pengajaran. Jadi Mongkut nih, Raja Mongkut dia melantik 80 orang penasihat barat. Maksudnya dia ambil orang barat nih untuk bekerja dengan mereka supaya orang punya sistem pentadbiran nih sama dengan barat. And then mengetahui pelbagai jabatan dan melatih pegawai tempatan. Maksudnya orang-orang barat nih yang pintar-pintar nih dia bawa masuk ke negaranya, dia bayar upah lah, dia bayar upah, dia kasih gaji untuk ajar orang-orang tempatan macam mana mentadbir negara. And then Raja Mongkut nih, kan ada banyak negara mau menjajah Thailand nih. British pun mau, Britain kan, Spanyol pun mau, Belanda pun mau, Portugal pun mau, France pun mau juga, Jerman pun mau, jadi Italia. Jadi dia pandai. Pertama raja ini diambil penasihat Britain, orang British diambil, jadi penasihat. Jadi maksudnya dia berkawan dengan British. Jadi dia panggil orang British ini untuk ajar dari segi keuangan, pelabuhan dan polis. Lepas tu dipanggil juga penasihat Amerika. Diupah penasihat Amerika untuk ajar custom. Lepas tu diambil penasihat Prancis untuk ajar ketenteraan. Jadi kenapa dia buat begitu? Tujuannya kenapa? Ialah kenapa dia berkawan dengan semua negara? Dia pintar begini ya. Contohlah, British mau menjajah Thailand, dia mau serang Thailand. Jadi Thailand nih dia berkawan sama siapa? Prancis kan? Dia berkawan dengan siapa lagi? Amerika. Jadi kalau British mau serang Thailand, siapa yang marah? Prancis marah, Amerika pun marah kan? Negara lain pun marah juga kan? Yang berkawan dengan Thailand. Jadi British tidak berani buat apa-apa. Paham nggak maksudnya? Jadi tidak ada satu penjajah pun yang berani menyerang Thailand. Sebab Thailand dia ada backup daripada kuasa-kuasa barat yang lain. Sebab kuasa barat yang lain ini mereka bersaing sesama mereka sendiri kan. And then anaknya pula Raja Chulalongkorn memperkenalkan Majelis Penasihat Rendah, Majelis Mesyuarat Tertinggi dan juga Kabinet Menteri. Dia tiru sistem pentadbiran barat. Supaya negaranya ini efektif lah. Jadi barat pun tidak tahu sudah mau buat apa-apa. Tidak ada yang perlu diubah di tempat orang nih. Tidak alasan lah untuk menjajah Thailand, untuk masuk campur dalam Thailand. Sebab Thailand sudah perfect sudah. And then juru audit dari Britain, diambil juru audit dari Britain, orang British. Berkhidmat dalam perbendaharaan. Maksudnya ini Menteri Keuangan lah. And then menukar sistem raja berkuasa mutlak. Sebelum ini raja berkuasa mutlak kan, tapi lepas itu ditukar. Sistem raja berperlembagaan. Maksudnya raja ini bukan berkuasa 100%. Raja juga tertakluk kepada undang-undang. Ada bidang kuasanya masing-masing. Jadi dia tiru macam siapa? British. Britain. Dorang ada queen kan? Ada dulu king, lepas itu queen. Sekarang nih. Queen Elizabeth itu kan sampai sekarang masih hidup lagi. Itu guna sistem raja berperlembagaan. And then mengurangkan pengaruh pembesar tradisional dan institusi raja. Maksudnya pembesar dan institusi raja ini sendiri ini dikurangkan kuasanya, dibagi-bagi kuasa kepada orang-orang peringkat wilayah, pegawai-pegawai ini supaya apa? Untuk mengurangkan beban lah raja supaya bukan dia yang urus semua, dan satu lagi untuk mengelakkan apa? Pemberontakan. Jadi bila raja berkuasa mutlak, semua orang istana yang conquer semua, jadi orang tempat ini tidak puas hati lah. Jadi bila dibagi-bagi kuasa, semua orang pun rasa gembira, orang pun rasa bertanggung jawab terhadap negara. Jadi negara aman, negara maju, pentadbiran efektif, kuasa barat tiada alasan untuk campur tangan. Paham? Kuasa barat tiada alasan untuk campur tangan, untuk menyerang ke apakah, untuk campur tangan dalam politik ekonomi. Tiada. British pun tidak berani. Bila British masuk campur, Amerika ada, Prancis ada. Kalau Prancis pula mau masuk campur, mau cucuk Thailand, ada British pula backup, ada Amerika juga, begitu sebaliknya. Sebab itulah Thailand dapat mempertahankan kedaulatannya. Kenapa? Kepintaran dia punya pemimpin. Guys. Jadi itu untuk Thailand. Thailand ada juga nasionalisme. Ada juga nasionalisme. Tapi ini panjang nih ceritanya. Nasionalismenya bukan mau melawan penjajah, tapi rakyatnya dia lawan siapa? Dia lawan rajanya sendiri. Dia melawan raja sendiri. Maksudnya
mereka menuntut raja nih menukar sistem pentadbiran, menukar ekonomi politik. Nah, itu kamu boleh baca sendirilah. Panjang lah ceritanya nih ya. Nah, tapi bukannya lawan penjajah. Kayak dorang nasionalismenya ialah untuk orang lawan raja sendiri. Kayak dorang mau melawan raja untuk menuntut kebaikan, untuk menuntut perubahan dan penambah baikan. Bukannya untuk kita mau minta tolong dengan British apa bukan. Ya, cuma tidak bengamlah rakyat dengan raja tidak bengam. Jadi berlakulah di situ kira macam tidaklah juga pemberontakan, cuma perselisihan lah, perjuangan untuk membela nasib rakyat. Nah, supaya raja nih pikir, rakyat-rakyat yang di bawah-bawahan nih, perlu perubahan. Alright, jadi itu saja untuk bab ini. Bab ini tidaklah susah sangat. Kalau ditanya selalunya apa negara, kenapa menjajah, apa kesannya, bagaimana mempertahankan negara. Soalan-soalan begini saya akan ditanya dalam SPM. Dia tidak akan tanya lagi benda-benda yang melalut benda-benda lain. Itu ini ya. Harap-harap inilah yang keluar dalam SPM. Guys, jadi kesimpulannya kita perlu jaga negara kita nih daripada penjajahan bentuk baharu, penjajahan minda, budaya. Jadi supaya kita dapat mengekalkan kemerdekaan negara kita. Guys. Jadi itu saja. Selamat mengulang kaji. Cikgu mau makan amplang dulu. Kita jumpa lagi di video yang seterusnya nanti. Selamat mengulang kaji. Bye.